أسناوية الوطنية الدينية تبشر تافيس موديل قولوا القلب سكولا كلاستر كتر ملغن بحس أراب لا تقول عربية شنبك لغة الجنة لغة الله جامن كاتر أراب سوسة بحس شرق بحس Awesome adalah teknik pembelajaran mudah bagi pelajar darjah 1 hingga tingkatan 5. Aplikasi Awesome ini sesuai untuk murid-murid yang akan menghadapi peperiksaan UPKK, UPSR, PT3 dan SPM. Nabi Awesome, rujuklah kami. Kami adalah pengedar Awesome. Tapi masalahnya mata pelajaran bahasa Arab tak ada. So, inilah kami akan bina mata pelajaran bahasa Arab bersama Mak Wanda Pack dalam Awesome.